rakyat Malaysia tidak pernah terlintas dalam fikiran bahawa suatu hari nanti PAS mampu menang di Jasin, iaitu kubu kuat UMNO selama lebih 48 tahun. Tetapi hari ini sejarah tercipta apabila UMNO tewas buat pertama kali setelah hampir 5 abad. Mari sini, aku ceritakan satu persatu. Satu, mengikut statistik Banci 2020, Jasin adalah kawasan Melayu dengan peratusan bumi putera yang tinggi, iaitu 82.1%, manakala China 9%, India 8.5% dan lain-lain 0.4%. Dua, kawasan Parlimen Jasin ini mula diwujudkan pada tahun 1974 dan wakil rakyat yang pertama adalah daripada UMNO Barisan Nasional. Selama 48 tahun dari 1974 sehingga 2002, UMNO Barisan Nasional memegang kerusi Jasin, tetapi pada PRU15, UMNO telah kecundang di tangan PAS. Untuk makluman, kerusi Jasin juga pernah dipegang oleh seorang veteran UMNO selama 21 tahun, iaitu Tun Gafar Baba. Tiga, dalam PRU15 menyaksikan pertandingan empat penjuru antara PH, BN, PN dan juga Pejuang. Calon ulama iaitu Tuan Guru Haji Zulkifli Ismail daripada PN telah memenangi kerusi Jasin dengan majoriti 322 undi. Suasana kiraan undi sangat menyebarkan kerana persaingan sengit telah berlaku sehingga membawa kepada lebih 4 kali kiraan semula undi dibuat. Tetapi kemenangan tetap berpihak kepada Tuan Guru. Tuan Guru hanya mampu kembalikan segala usahanya kepada Allah. Sehinggakan dalam perjalanan ke tempat pengumuman pemenang pun tidak henti-henti zikrullah membasahi lidahnya. 4. Tuan Guru Haji Zulkifli Ismail merupakan seorang ulama yang sangat optimis. Tuan Guru selalu cakap yang orang Melaka kena berubah dengan ilmu, bukan semangat semata-mata. 20 tahun yang lepas, Tuan Guru telah membina tapak dakwah di Melaka. Bermula dari pondok kecil sahaja sehingga sekarang sudah menjadi kompleks Madrasah Baitul Qura wal Fuqaha di Sungai Udang, Melaka. Ketika PAS menyertai Muafakat Nasional, Tuan Guru mengambil peluang untuk luaskan dakwah beliau. Beliau berjaya menembusi kerajaan negeri dengan menjawat jawatan sebagai ahli majlis fatwa negeri Melaka. Ruang yang ada digunakan sepenuhnya untuk mendidik orang Melaka dengan ilmu. Hampir seluruh pelosok negeri, Tuan Guru masuk memberikan kuliah dan ilmu agama. Sewaktu berkempen juga, Tuan Guru menunjukkan akhlak Muslim yang sangat baik. Sesiapa sahaja yang dia jumpa, disapanya dengan penuh rasa mahabbah. Tuan Guru bukan orang yang biasa. Tuan Guru adalah seorang ulama yang terjun dalam bidang politik. Sudah pasti banyak ujian yang bakal dilalui. 5. Ada orang mempelekehkan Tuan Guru kononnya tidak pandai berbahas dalam parlimen nanti. Sebenarnya perkara ini tidak pelik kerana perkara ini juga yang dihadapi oleh almarhum Tuan Guru Nik Abdul Aziz ketika almarhum pertama kali memegang jawatan sebagai Menteri Besar Kelantan pada tahun 1990. Apa orang tak kata pada dia? Tak reti mentadbir, tak mampu bayar gaji kaki tangan, tak pandai mengurus. Bahkan ada yang kata PAS Kelantan hanya mampu bertahan 3 bulan sahaja. Tetapi lihatlah sendiri, sudah lebih 30 tahun kerajaan yang didirikan oleh almarhum Tok Guru Nik Aziz bertahan. Sebab itu, kita jangan memandang rendah pada seorang ulama kerana kebergantungan mereka pada Allah sangat tinggi. Kesimpulannya, kita sekarang sudah mempunyai dua orang Tuan Guru di dalam parlimen, iaitu Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang dan terkini Tuan Guru Haji Zulkifli Ismail. Moga Allah memberkati keduanya, insya Allah. Beres.